susu kental manis, Milo, Nescafe, sama saus sambal. Bercanda. Bercanda tuh bergurau, bergurau je. Koko sengaja beli gelas cantik macam ni. Wow, cantik kan? Untuk membuat minuman macam ni. Let's go! Pertama-tama kita masukkan kental manis. Tak usah terlalu banyak, nanti kencing manis. Wow. Lepas tu masuk Milo. Satu, dua, tiga. Lepas tu masuk pengganti Nescafe. Koko tak ada Nescafe. So, pakai juara kafe pun boleh lah. Tekstur macam Nescafe juga. Lepas tu air panas. Lepas tu kacau-kacau. Wangi. Wow, pekat macam setan. Mari cuba. Manis. Tak apa, tak apa. Kasih es batu biar tak manis-manis sangat. Dapat. Marvelous, marvelous. Wow. Nina. Very cow. Tebal. Very thick, ya. Mari kita cuba. Milo Nescafe. Manis. Manis sangat. Manis sangat. Tak boleh, tak boleh. Tak boleh manis sangat. Tambah air lagi sikit. Ha, ini lebih nampak macam buat manusia. Mari kita cuba lagi. Oh! Sedap! Oh! Tengok! Wow! Wow! Nice, nice, nice. Macam segar sangat. Ya, emang sedap, emang segar sih. Wow! Tak perlu ke Starbucks lagi. Next kita mau nyobain resep apa lagi ya? Jangan lupa komen di sini guys. Thank you for the recipe. Woo, nice.